So the main attractions are, of course, the Gunung Mulu National Park. So you have a deer cave, the famous bat cave, 4 million bats living there, the bat exodus in the evening. Clear Water Cave, one of the largest cave passages in the world. The Canopy Skywalk, and if you're very fit, the pinnacles you can climb, or Mount Mulu. Pembangunan yang sudah berlaku di kita punya Kampung Laterawan adalah seperti projek SARES, iaitu solar yang membakar untuk 93 pintu Kampung Laterawan. Dan selain daripada itu, kita ada SPRM yang baru-baru dilancar oleh Ketua Menteri pada 6 bulan April tahun 2001. Dan yang akan datang lagi iaitu water treatment ataupun bakalan air bersih lah yang akan datang. Dan juga seperti projek pantun dan jeti kita, dan juga projek konkrit footpath juga ada di break untuk pertukaran itu daripada kita punya wakil rakyat lah, seperti Yang Berhormat Datuk Gala selaku Adun N78 Mulu, dan juga Pelayaman iaitu Tuan YB Anyek Ngau juga ada juga bagi pertukaran. Dan juga mereka usaha sebab jalan balak kita daripada Laterawan ke Long Lama di setakat yang kurang lebih 4 km daripada Laterawan ke simpang Samling punya jalan. Mereka juga sentiasa untuk membantu kita untuk mengusahakan supaya kita ada hubungan untuk pergi ke Miri lah. Mengenai jalan raya itu paling utama juga, sepatutnya jalan raya ni dia mesti sampai ke sini supaya macam kami orang nak turun ke Miri kan, bila flight cancel ke apa ke, kita boleh guna kenderaan darat. Dia akan terus menghubungkan kita dari Mulu terus ke tempat yang kita tuju. Untuk perkembangan di kawasan Mulu, setakat itu kita ada penggunaan RSC Batu Bungan, Rural Service Center. Di Batu Bungan ada istimewanya ada mahkamah lah. Pasti kita pun ada RSC di Long Iman. Kemudian kita juga ada Solar Sares. Solar Sares itu yang ada di Long Iman, Long Terawan dan Long Panai. Kita amat berterima kasih dengan inisiatif arwah Tok Nan, sebab dia yang melah perancangan untuk solar untuk di luar bandar. Jadi tanpa ada solar kita akan mengalami susah payah lah, sebab untuk jenis kuasa yang ada yang berlaku kita pada di kampung dalam kawasan kita tu memang sulitlah untuk kita membeli bahan api. Jadi tak paksalah kita tadi seperti yang anak-anak sekolah ini belajar malam untuk pakai lilin sajalah. Kenetoknya udah macam 24 jam. Jadi kita sejuk apa kita dapat pakai sentiasa 24 jam dengan kipas kita. Apalagi dengan ada wifi, kita agak senanglah untuk hubungan dengan di luar bandar sudah. Buat masa ini, macam kami orang ni rumah dekat Mulu ni bukannya rumah panjang. Jadi macam saya punya rumah, saya guna genset sendiri. Kalau genset sendiri perlu minyak juga kan. Jadi dalam 1 bulan, kalau nak beli diesel ya, dalam beratus ringgit lah, belum campur tambang apa semua. Bila ada elektrik sampai, kira senanglah bagi kami orang sini. Daripada beli minyak 1 drum dah beratus ringgit, boleh banding lah dia punya perbezaan. Kita bayar elektrik setiap bulan taklah sampai macam tu harga dia kan. Perancangan yang berhormat untuk kawasan Mulu tu, setakat tu kita penduduk kampung-kampung Melinau dan Batu Bungan akan menikmati elektrik grid, di mana tidak perlu digunakan genset seperti yang sebelum tu lah, yang dijangka akan digunakan dalam tahun depan.
Okey. Kemudian kita juga mungkin akan ada air bersih. Lepas dia untuk Kampung Melinau, kita ada Dewan Masyarakat yang sekarang kita dah membersihkan kawasan tapak lah, cuma untuk membangunkannya lagi lah. Internet setakat ni okey. Sebab sebelum ni kalau nak guna macam Line Maxi, Selcom apa semua tu susah sangat. Kalau tak silap saya awal tahun lepas ke ataupun 1 tahun sebelum tu baru ada Line Digi. Kira 4G lah boleh tengok apa semua. Bila ada internet, saya boleh tengok perkembangan dari segi berita harian ke TVS Sarawak. Saya memang setiap petang saya akan tengok tu berita dia. Saya tak miss. Okay, so we are Merit's first rainforest resort. We are adjacent to the beautiful Gunung Mulu National Park, a UNESCO World Heritage Site. Uniqueness is we are very much an open stay resort. As you can see, our lounge, our check-in area, pool, dining areas, bar, everything is pretty much in the open air. And it's a very authentic hotel. So our associates are from the local areas, the local villages. The architecture of restaurant rooms to resemble local longhouse style. Our food very much is focused on Slovakian dishes. Okay, the pandemic of course had a huge impact on the entire industry as well as on our resort. Here in Mulu Mare Resort and Spa, all our associates are fully vaccinated twice. We were able to get our vaccination done in the clinic in Mulu for a couple of months now already. So it was very good to see to get the vaccination done very early during this period. Kami dah involve dalam pemberian vaksin daripada awal, fasa daripada dos 1, dos 2 dengan dos booster jugalah. Dan pengalaman sambutan dekat untuk vaksin COVID-19 dekat Mulu situ agak memberangsangkan lah. Ada juga orang yang datang masa untuk interview dan tidak pun beri kerjasama. Datang untuk vaksin, dan pun beri kerjasama yang bagus juga untuk vaksin. Satu daripada bantuan dari Lembaga Sungai itu, selain yang lain, Lembaga Sungai juga membantu untuk membuat kebersihan sungai di Mulu ini, sebab kita memang jaga pelancong lah yang utama supaya perjalanan kita selamat, tidak bahaya. Jadi semua bajet itu akan ditanggung oleh Lembaga Sungai lah, dan kami akan buat aktiviti itu secara gotong royong, di mana di Mulu ini kita ada 3 kampung di bawah jagaan saya lah, Longiman, Betubungan, dan Kampung Mulu. Jadi kami akan bahagi bahagian di mana masing-masing buat kebersihan itulah. Mungkin Longiman dia buat bahagian Sungai Tutuh, Betubungan yang selalu kita buat dia jaga sebelah hulu Clearwater, dan kami Kampung Mulu, Melinau Mulu jaga dari Clearwater itu bawah pergi ke Kuala Melinau. Jadi kami sangat berterima kasihlah dan bersyukur kepada Lembaga Sungai yang dapat membantu kami untuk menjalankan operasi bot ini dengan baguslah. Perasaan saya memanglah saya sangat gembira sebab sebelum ni pelancongan dia akan berjalan seperti biasa, tapi bila COVID melanda dia otomatik tak ada lagi pelancong datang ke Mulu. Buat masa sekarang operasi bot kami agak menurun disebabkan COVID. Mungkin kalau tidak silap 2 tahun sudah kami menghadapi masalah ini. Jadi ini satu beban lah bagi kami boatman, sebab rata-rata kami ini memang depend lah dengan hasil kutipan
daripada bot itu tadi sendiri. Jadi kalau 2 tahun itu sudah, yang lepas itu kami agak kuranglah jalan perahu karena pelancong tak jadi datang, masalah COVID. Jadi dia amat membebankan boatman lah. Seperti kaum Penan, banyak mereka bergantung dengan hasil boatman itu. Yeah, of course. I hope that tourism industry will grow again over the coming months or maybe even the next year, so that we can again bring more local employees to the hotel, employ more youngsters, train, and grow further to what we started before the pandemic started. And of course, the community here in Mulu is working very much with tourism, be it from park rangers to boatmen to the hotel staff. So it is good to see the tourism coming back, and we hope it will continue, that in the near future we also can welcome back international guests to Mulu. Harapan yang diinovasi baru daripada yang keadaan kita lama dulu, yang kita sudah tahu perancangan daripada oleh Ketua Menteri kita, iaitu Datuk Abang Johari selaku Ketua Menteri Sarawak. Perancangan jalan daripada Miri, Kamurudi dan menuju ke Laut Terawan dan sampai Kolam Melinau, dan ini juga satu bangunan yang kita mengalu-alukan. Ini akan memberi satu manfaat kita dari sektor pertanian dan pelancongan bagi kawasan kita yang berdekatan dengan teman negara Mulu lah. Kami harap Mulu tu akan berkembang maju, ada elektrik 24 jam, ada keadaan air bersih, ada line telefon bagus. Macam lah. Harap Mulu dapat, sebab tempat tu banyak future-nya, macam banyak berpotensi untuk masa depan galak. So harap Mulu dapat membangun lah.